Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, hari ini kita akan buat ulang kaji bab darab. Kita lihat soalan yang pertama. 4132 darab dengan 2. Langkah yang pertama, pelajar perlulah menukarkan ayat matematik kepada bentuk lazim. Caranya 4 1132 darab 2 Okey 2 darab 2 4 3 darab 2 6 1 darab 2 2 4 darab 2 8 Maka jawapannya 8264 Begitu juga dengan soalan nombor 2. Kita tukarkan ayat matematik kepada bentuk lazim. 58265 darab dengan 4. 5 Darab empat sama dengan dua puluh. Kosong. Dua kita letak di atas enam. Enam darab empat, dua puluh empat. Tambah dua, dua puluh enam. Dua darab empat, lapan. Campur dua, sepuluh. Satu kita letak atas lapan. Lapan darab empat, tiga puluh dua. Campur satu, Tiga puluh tiga. Seterusnya lima darab empat sama dengan dua puluh. Tambah dengan tiga, dua puluh tiga. Maka jawapan kita dua ratus tiga puluh tiga ribu enam puluh. Dua ratus tiga puluh tiga ribu enam puluh. Baiklah, kita lihat contoh yang ketiga. Ini melibatkan darab dua digit 16 darab 9673 Cikgu bahagikan kepada dua kaedah kaedah A dan juga kaedah B Kaedah A kita buat bentuk lazim seperti biasa Kebiasaannya sekiranya melibatkan dua nombor hasil darab kita akan tulis nombor yang pertama iaitu nilai ataupun nombor yang mempunyai nilai yang lebih besar. Jadi di sini yang besarnya adalah 9673 darab dengan 16. Baiklah. Kemudian kita selesaikan 3 darab 6 Kita akan dapat 18 So 8 1 kita letak atas 7 7 darab 6 42 Campur 1 43 3 di bawah 4 di atas 6 6 darab 6 36 36 tambah 4 40 4 di atas 9 9 darab 6 54 54 54 tambah 4, 58. Okey, kemudian selesai kita darab dengan digit 6. Untuk lapis yang kedua, kita akan darab dengan 1. Maka 3 darab 1, kita akan dapat 3. Maka penulisan 3 mestilah ditulis bawah 3 ini. 7 darab 1 dapat 7 6 darab 1 6 9 darab 1 9 kemudian kita jumlahkan letakkan simbol tambah di sebelah kiri kemudian buat palang untuk menulis jawapan sebelum kita nak menambah kita dapati ada satu nombor ini tidak mempunyai nilai Ataupun tidak mempunyai digit Iaitu 9673 So sebelahnya tu mestilah diisi dengan angka kosong Barulah kita boleh buat penambahan 8 tambah kosong 8 3 tambah 3 6 Kosong tambah 7 7 8 tambah 6 14 1 di atas 5 1 tambah 5 6 6 tambah 9 15 Maka jawapannya ialah 154,768 Untuk kaedah B Kita menggunakan kaedah bentuk lazim juga Cuma nama kaedah ni adalah Kaedah tertulang Kaedah ini lebih kurang sama seperti kaedah A Cara susunannya adalah 9 enam, tujuh, tiga, darab enam belas. Baik, kita kena bina tulang pada setiap nombor. Jadi, 3 dengan 6 kita buat tulangnya turun ke bawah. 7 dengan 1 kemudian 6 kemudian 9 seterusnya kita bina satu lagi tulang di bahagian bawah operasi darab seterusnya kita akan mula mendarab caranya 3 darab 6 kita akan dapat 18 maka kita kena tulis satu, lapan. Tujuh darab enam, empat puluh dua. Kita akan tulis empat, dua. Enam darab enam, tiga puluh enam. Manakala sembilan darab enam, lima puluh empat. Selesai pada baris yang pertama. Baris yang kedua kita akan darab dengan satu. Tiga darab satu kita akan dapat tiga. Bila kita tulis di tulang yang kita bina tadi kita kena tulis 03 7 darab 1 dapat 7 tulis di tulang ini 07 6 darab 1 06 manakala 9 darab 1 09 seterusnya bina operasi tambah maka kita akan tambah Okey so bila kita tambah kita dapati ada tempat yang tidak ada nombor iaitu sebelah dengan 3 so kita letak siap-siap digit kosong kosong baik apabila kita nak menambah cara menambahnya seperti yang berikut kita lihat pada kawasan ini okey pada lopak yang pertama hanyalah ada nombor 8 dan juga kosong. So, kita tambahkan kedua-dua nombor ini. 8 tambah kosong, kita akan dapat 8. Maka, kita tulislah 8. Seterusnya, kita lihat dalam kawasan ini mengandungi nombor 2, 1, 3 dan kosong. Maka, kita tambahkan ke nombor-nombor yang ada dalam kawasan itu. 1 tambah 0 tambah 2 tambah 3. Kita akan dapat 6. Kemudian 4 tambah 6 tambah 7 tambah 0. Kita akan dapat 17. 7. Okey, apabila 17, 1 pada 7 itu kita kena bawa masuk ke dalam rumah yang berikutnya. Kemudian kamu kena jumlahkan 3 tambah 4 tambah 1 tambah 0 tambah 6. Maka kita akan dapat 14. 1 kita angkut masuk ke rumah sebelah. 1 tambah 5 tambah 9 kita akan dapat 15. Maka satunya itu kita bawa ke rumah sebelah. Maka satu tambah kosong kita akan dapat 1. Hasil jawapan tetap sama seperti kaedah B. Ini adalah nama kaedah ini adalah kaedah tertulang. Pelajar-pelajar boleh guna kaedah tertulang bagi menyelesaikan masalah darab. Seterusnya kita lihat contoh yang keempat. Contoh yang keempat darab dengan 10 darab dengan 100 Ataupun darab dengan seribu. Kita lihat di sini. Apabila darab dengan sepuluh, dengan seratus, nombor depan sepuluh ni adalah satu. Depan seratus adalah satu. Jadi, pada nombor ini juga, di bahagian belakangnya mempunyai digit kosong. Di sini ada kosong. Dua digit kosong pada 100. Jadi penyelesaiannya kita boleh guna kaedah bentuk lazim seperti yang berikut. Cara buatnya iaitu 42645 darab 10. 1 kita letak di bawah 5 dan kosong itu kita letak di luar. Kemudian kita selesaikan. Apabila kosong kita letak di luar, maka ia tidak darab dengan apa-apa nombor. Maka kita tulislah kosong. Kemudian, 5 darab dengan 1 dapat 5. 4 darab 1 dapat 4. 6 darab 1 dapat 6. 2 darab 1 dapat 2. 4 darab 1 dapat 4. Jawapannya adalah 426,450. Begitu juga dengan soalan nombor 5. Bentuk lazim kita boleh tulis seperti ini. 42645 darab 101. Kita letak di bawah 5 dan kosong yang belakang itu kita letak sahaja di luar. Maka apa jawapan kita? kosong dengan kosong ini duduk di luar. So, dia tak darat dengan sesiapa. Kita tulis balik. Kemudian daratlah. 5 darat 1 dapat 5. 4 darat 1 dapat 4. 6 darat 1, 6. 2 darat 1, 2. 4 darat 1 dapat 4. Maka kita akan dapat nombornya iaitu 4 juta 264 ,500. Kaedah bentuk lazim ini dengan menggunakan kaedah digit kosong kita letak di luar valid ataupun sah untuk sebarang nombor yang didarab melibatkan 10, 100, 1000, 10000, 1 juta sekalipun kita boleh letak digit kosong letak di luar. Ataupun tak semestinya darat dengan 10, darat dengan 100, darat dengan 1000. Boleh juga kita menggunakan kaedah yang sama seperti contoh 400. Okey, ini contoh yang keenam. Kita ambil 42,645 darab dengan 20. Okey. Jadi asalkan digit belakangnya itu kosong, Okey, maka kita boleh letak kosong itu di luar. Bagaimana cara penulisannya adalah seperti yang berikut 42645 darab dengan 20. Kosong tu kita letak di luar. Okey, kemudian kamu selesaikan seperti biasa. Disebabkan kosong itu berada di luar, maka ia tidak darab dengan sesiapa, maka tulis balik kosong. 5 darab 2, 10, 1, letak atas 4. 4 darab 2, 8, 8 campur 1, 9. 6 darab 2, 12, 1 di atas 2. 2 darab 2, 4, 4 campur 1, 5. 4 darab 2, 8. Maka jawapan kita... 8,052,900 Mudah bukan? Jadi, cikgu harap Contoh-contoh uh, yang cikgu tunjuk Untuk ulang kaji Darab Ini memberikan uh, Penjelasan kepada kamu cara mendarat nombor dengan betul dan menggunakan kaedah-kaedah seperti yang cikgu tunjuk ini. Baiklah, kita teruskan dengan operasi bahagi. Untuk operasi darab dan juga operasi bahagi, pelajar-pelajar mestilah menghafal sifir. Menghafal sifir. Okey, untuk bab bahagi, sangat ditekankan sifir. Kita lihat contoh yang pertama iaitu bahagi untuk satu digit. Sebagai contoh kita ada 38910 bahagi 5. Kita gunakan kaedah bentuk lazim. Baiklah cikgu lihat cikgu tunjuk contoh yang pertama menggunakan bentuk lazim biasa. Tiga puluh lapan ribu sembilan ratus sepuluh bahagi lima. Dalam sifir lima, mesti kena ada dalam kepala. Kemudian, barulah kita dapat selesaikan. So, lima darat dengan berapa? Hampir dengan tiga puluh lapan, kita akan pilih tujuh. Tujuh darat lima, dapat tiga puluh lima. Tolak. Bakinya, tiga. Kemudian, kita turunkan sembilan maka 5 darab dengan 8 kali 5 40 tak boleh ambil so kita akan ambil itu 7 so 7 darab 5 35 tolak bakinya 4 kemudian kita turunkan digit 1 41 kita akan ambil darab dengan 8 40 kita tolak dapat baki 1 kemudian kita turunkan Digit kosong maka lima darab dua sepuluh. Operasi bahagi menggunakan kaedah bentuk lazim ini sangat menitikberatkan penurunan nombor itu dengan betul. Maksudnya, kamu buat turun nombor sembilan dengan betul, kemudian turunkan digit satu dengan betul dan seterusnya digit kosong dengan betul. Akibat bawa turun nombor dengan salah mengakibatkan menghasilkan jawapan yang salah. Baik. Satu lagi kaedah, pelajar boleh guna kaedah sur-sulam. Kaedah sur-sulam ini tekniknya adalah membawa baki nombor itu ke sebelah kanan. Ini bentuk lazim biasa ya untuk contoh yang cikgu tunjuk di atas. Untuk kaedah sur-sulam, kaedahnya lebih kurang seperti bentuk lazim biasa. Jadi, cara susunan nombor itu kita tulis seperti ini. 5 di luar. Kemudian, kita bina jadual. Okey. Kemudian kita susun nombor itu 3 kemudian 8. Okey, untuk digit 8, 9, 1 dan 0 kita mesti kena tulis jarak. Ha, kalau tulis dalam buku kotak ni jarak antara dua kotak. Okey. Untuk digit yang kedua hingga digit yang terakhir dalam sesuatu nombor itu, kita kena tulis jarak sedikit supaya kita bagi beda untuk hasil baki tu untuk kita bawa ke kanan. Maka apa yang kita akan buat? Okey. So kita akan tulis nombor-nombor ini 8 9 1 0. Okey, tulis bagi jarak sikitlah. Okey, kemudian barulah kamu bahagi seperti biasa. Okey, 5 darat dengan berapa dapat 3? Tiada, so darat dengan kosong dapat baki 3. Okey, 5 darat kosong dapat kosong, 3 tolak kosong dapat baki 3. 3 ini kita kena bawa ke sebelah kanan. Okey, bawa ke sebelah kanan. Maka kita akan dapat 38. 5 darab berapa dapat 38 kita akan ambil darab dengan 7 tolak dengan 35 maka bakinya 3 so bawa 3 letak di tepi 9 dapat 39 seterusnya 7 darab dengan 5 dapat 35 39 tolak 35 dapat baki 4 dan 4 ni kita bawa ke sebelah kanan dapat 41. Kemudian kita bawa uh, kita ambil sifir 5, 5 darab berapa yang hampir dengan 41 maka 8. Lapan ha, 8 darab 5 40 so tolak bakinya 1. 1 itu cikgu bawa ke sebelah jadi 10. Ha, jadi 10. So 5 darab 2 dapatlah 10. so bakinya adalah kosong maka jawapan kita adalah 7782 okey ini contoh yang pertama bagi operasi bahagi untuk bahagi yang melibatkan dua digit sebagai contoh contoh yang kedua kita ambil 9 106037 bahagi dengan 11. Okey. Apabila kita bahagi dengan dua digit, maka pelajar-pelajar perlulah membina sifir yang melibatkan sifir dua digit. Tapi dalam sifir sebelah ini, pelajar-pelajar sudah hafal. Maka tidak perlulah buat CV. Tapi kalau kamu nak buat juga CV 11 sendiri tanpa hafal boleh juga. Caranya adalah seperti yang berikut. Iaitu kita letak sebelas, sebelas. Kemudian kita senaraikan CV satu di sini. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Sini pun satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Okay. So kena sambung sikit lah bagi panjang. Baik. Kemudian kita gabungkan. Yang ni dapat sebelas. Yang ni dapat dua puluh dua, yang ni dapat tiga puluh tiga, yang ni dapat empat puluh empat, yang ni dapat lima puluh lima, yang ni dapat enam puluh enam, yang ni dapat tujuh puluh tujuh, yang ini dapat lapan lapan, yang ni dapat sembilan puluh sembilan. Cara bahagi pelajar-pelajar boleh menggunakan kaedah sur-sulam ataupun menggunakan kaedah bentuk lazim biasa. Satu lagi kaedah, kita boleh menggunakan kaedah palang. Okey, kaedah palang untuk contoh yang kedua, cikgu akan tunjuk seperti yang berikut. Okey, kaedah palang, kita bina palangnya. Di sini ada 6 digit, 906037. So, kita kena bina 6 baris. Ini baris yang pertama, baris yang kedua, ketiga, empat, lima, enam. Okey. Jadi kita susun nombor-nombor ini. Sembilan kosong enam, tiga tujuh. Sembilan. Okey, untuk digit yang kedua kita kena jarakkan sedikit. Kosong, enam, kosong, tiga, tujuh. Kenapa kita jarakkan digit yang kedua hingga digit yang terakhir daripada palang ini supaya kita mengangkut baki dari atas turun ke bawah. Baik, kita bahagi dengan 11. Jadi dalam sifir 11 tidak ada 9. Okey, maka kita kena pilih darab dengan kosong. Jadi dapat kosong, 9 tolak kosong dapat 9. Kita bawa turun 9 itu di bawah. Okey, buat turun 9 itu di bawah. Maka ia duduk di tepi kosong dapat 90. Kemudian 11 darab berapa dapat 90? Kita kena ambil yang paling hampir. Kita ambil darab dengan lah 8. Dapatlah 88. 90 tolak 88. Kita akan dapat 90 tolak 88. Jumlahnya adalah 2 Kita bawa turun 2 ini Di sebelah dapat 26 Jadi 11 kali 2 22 Tolak dapat baki 4 Letak 4 di bawah Hidup dekat dengan kosong 40 11 kali 3 30 3 40 tolak 33, dapat 7. Kita turunkan 7, duduk sebelah 3, 73. Maka 11 darab 6. 66. 73 tolak 66, bakinya 7. Dan 7 ini kita turunkan di bahagian bawah. Maka duduk tepi 7, dapat 77. Maka 11 darab 7. Dapat 77 Dapat kosong Ini bermaksud bakinya adalah kosong Jawapan kita berada pada sebelah kiri Okey, ini kita punya jawapan Jawapan mestilah ditulis Semula Dengan mengambil daripada atas turun ke bawah Maka jawapannya adalah Lapan, dua, tiga, enam, tujuh. Lapan puluh dua ribu, tiga ratus enam puluh tujuh. Baik. Kita lihat contoh yang ketiga bagi operasi bahagi. Apabila sesuatu nombor itu bahagi dengan sepuluh, seratus, seribu, konsepnya sama juga. Iaitu empat ratus. 863,820 820 bahagi dengan 10. Kita tidak perlu bahagi dengan menggunakan kaedah bentuk lazim, kaedah sum sulam ataupun kaedah palang. Okey, ini kaedah palang. Nama kaedah ni adalah kaedah palang. Okey, kaedah palang, kaedah bentuk lazim, kaedah bentuk sum sulam, tak perlu untuk bahagi dengan 10 seratus 100, seribu. Dengan syarat kepala depan ni adalah satu. Dan belakangnya adalah kosong. Kenapa? Kita boleh guna kaedah pecahan. Okey, kita tukarkan nombor ini kepada bentuk pecahan. So, 463,820 per 10. Okey, kita boleh guna kaedah pemansuhan digit kosong. Kita boleh cancel digit kosong sahaja. Kita nak cancel, kita cancel dengan digit kosong sahaja, bukannya nombor yang lain. Ah ha, dengan syarat nombor yang membahagi itu pun ada digit kosong dan nombor yang dibahagi itu pun ada digit kosong. Kemudian kita boleh cancel kosong di bahagian pengangka, kita cancel dengan kosong yang di bawah. Maka apa yang akan berlaku? Sebelum itu, tanda sama dengan perlu kita tulis di bahagian kiri. Kemudian, sama dengan kita tulis nombor yang kita tidak cancel. Kita tak mansuhkan lagi. Tinggallah nombor 4, 6, 3, 8, 2 per 1. Apa-apa nombor dalam dunia ini, apabila bahagi dengan 1, Dapat nombor itu semula. Jadi, 4, 4, 4, uh, 46,382 bahagi dengan 1. Jawapannya, 46,382. Jadi, cikgu harap contoh-contoh uh, yang cikgu tunjukkan ini, bagi operasi darab dan juga operasi bahagi memberi pencerahan kepada anak-anak murid cikgu. Mudah-mudahan uh, ia lebih jelas seperti mana yang kamu belajar dalam kelas. Okey, jadi sebarang kemusykilan soalan pelajar-pelajar bolehlah terus bertanya kepada guru. Uh, jangan biarkan uh, anda mengalami dilema dalam menyelesaikan masalah melibatkan darab dan juga bahagi. Sekian sahaja daripada perkongsian cikgu pada hari ini. Mudah-mudahan memberi manfaat kepada para pelajar agar dapat menyelesaikan operasi darab dan juga operasi bahagi dengan yakin dan buat jawapan dengan tepat serta yakin. Okey, jadi sekian itu sahaja. Terima kasih.